kita tuan-tuan ni tol kedah lagi. Bukan saja tol, atas tol tu ada yes lagi. Tuan-tuan pi, minyak mahal di Thailand, tol ada tak? Tak ada, kita pernah pergi. Tak ada satu tol pun. Tuan-tuan, rodek pun tak ada tuan-tuan. Tapi kita tengah. Kena minyak apa nama elektrik naik semua kena. Sepatutnya tuan-tuan adil, kami yang tak sokong ni tak payah naik tak payah naik, tapi kena semua kena, cukai semua kena. Tapi main nak bagi beri ha, sokong siapa ha, tak sokong, tak sokong sorry. Sedangkan cukai semua kebah, itu adil kan? Kata BRIM ini kita bagi pada mereka yang pendapatan 3,000 ke bawah dan 4,000 ke bawah tambahan. Tak kira dia sokong UMNO ke, Barisan Nasional ke, sokong pembangkang ke, itu adalah hak dia di bawah sistem demokrasi. Kita tak dapat undi tak apa tuan-tuan. Dapat pahala kerana kita tolong rakyat kebajikan. Itu saya utamakan. Soal undi itu hak tuan-tuan. Soal pahala, kerana apa? Kerana kebajikan sebuah kerajaan yang... Kata, ni, yang cakap ni bukan Mangkuk Ayu ni. PhD Psychology. Yang cakap ni, bukan Ustaz Pondok. Apa, Ustaz Pondok? Weh, PhD Psychology ni. Dr. Abdullah Khairi. Nampak ingat Mangkuk Ayu ni? Kita buat analisis.